Klinik Satu Malaysia dijenamakan semula dan akan dikenali sebagai klinik komuniti. Ketika mengumumkannya, Menteri Kesihatan Dr. Zulkifli Ahmad berkata pihak kementerian juga akan mengkaji semula operasi semua Klinik Satu Malaysia mengikut lokasi dan keberkesanan perkhidmatannya. Untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan yang ditawarkan di Klinik Satu Malaysia, kementerian akan melengkapkan Klinik Satu Malaysia dengan pegawai perubatan dan menambah baik perkhidmatan farmasi dengan menempatkan beberapa pegawai farmasi atau sekurang-kurangnya penolong pegawai farmasi secara berfasa. Menurut beliau, kawasan premis klinik juga akan diperluas kepada 1,400 kaki persegi bagi menampung kira-kira 50 pesakit setiap hari. Bagi klinik yang tidak memenuhi kriteria naik taraf tetapi terdapat keperluan untuk perkhidmatan kesihatan, waktu operasi akan dikaji semula selaras dengan tren kedatangan pesakit.